Tak. Oh, yo. Oh. Zat, zat, zat. Cek, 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 cek. Weh, main tampar Reza. Reza. Saturdays, the name is Razor, and today, my friend, we're gonna review and box One Piece card OP02 bersama Team Kemuz, iaitu Ohame. Stop it. Get some help. M. Ah, tu dia. You killers. Speechy. Wait a minute. Lampu mana Speechy? Hilang. Weh, mantap lah guys. So, hari ni kita mata apa nak buka kotak One Piece guys, iaitu OP02. Ampa dah review dah untuk dapat. Betul. Yes sir. Yeah. So, guys, agak-agak boleh dapat balik modal tak? Agak-agak boleh dapat balik modal tak? Agak-agak lah. Agak-agak lah. Acam mam. Persen dia. Persen lah, persen tu balik modal lo. Dapat. Siapa yang makan ramen tu? Oi, oi. Kat sini kalau tanya aku, aku serah pada M. M. Alright. Terima kasih kepada Ami sebab bagi ruang. Yeah, jadi silah. Bagi aku based on pengalaman aku dalam bidang One Piece ni, dia sekarang kalau ikutkan bidang One Piece sekarang dah current episode 1098 eh. Oi, jadi yo. Oleh itu untuk One Piece kotak yang kedua ni boleh dikatakan percentage sudah dapatkan ace ni, saya serahkan kepada orang yang atas. Percentage dia 50-50. 50-50. Maybe dia boleh hit dengan manga tetapi orang atas. Orang atas. Okay guys. Percentage dia macam lebih kurang 5%. Tapi disebabkan tadi Reza dah solat isyak. Percentage jadi 90. Percentage. Percentage anak soleh guys. So jadi macam mana? Tapi guys, dalam tu ada okay nak tanya lah sebelum kita. Okay, nak tanya lah. Dalam tu ada berapa pack? Dalam ni ada berapa pack? So dalam kotak setiap One Piece ni dia ada 24 pack. Each box. Okay, aku nak 8 kanan dengan 6 kiri. Bukan. Huh? Tak, dia satu je. Dia satu je. Tak ada kiri kanan. Dia tak ada kiri kanan. Dia tak ada kiri kanan. Tak ada pilih ke? Mana hit? Bukan mana pilih. Sabar. Kalau hit, aku rembat juga kat tu. Tak kisah. Aku rembat juga kalau hit. Okay Reza, hang nak apa dalam kad ni? Sekarang ni aku kalau boleh aku nak Naruto lah. Naruto. Lain. Dia tak boleh. Tak ada Naruto. At least Kakashi ada. Oi, sama. Oi. Bukan dulu lagi. Abang dah marah. Aku dah marah. Oh, tapi target untuk dapat manga ace lah kalau boleh lah guys. Okay, without further ado. Bismillah. So, nak buka atas ke atau nak buka ikut yang lain ni? Ni. Nampak? Okay, itu atas hang. Itu atas aku. Atas. Bukan. Bukan atas tu. Betul eh? Okay, relax dulu. Sampai Reza. Aku gelak Reza, Macam ni. Macam ni. Ni nak bukti lah. Buka sebelah mic. Buka. Bukan macam tu. Buka. Asal link tu. Hang tak nak buka kan kotak ni? Tak payah dah. Ni dah buka. Reza rasmi luar kotak ni. Ya, yeah, Reza rasmi. Rasmi luar. Come on. Alamak, kena buka juga tadi. Rindu tu buka kotak. Rindu tu. Harap dapat tu dalam. Respect satu kali. Satu kali. Okay, jangan isap. Pak ni jangan isap. Pak ni Reza akan fast forward. So, jam kita akan jadi situ. Okay, guys. Fast forward. Oh. Ada celah juga. Okay. Macam ni. Hai. Reza. Tiga. Dua. Tiga. Okay, ya. Dua. Tiga. Empat. Enam. Sabar lu. Tiga, 12. Dengan 10.
tak tepi. Kira 1 2 3 tak tepi. Bukan. Okey dulu. Okey okey okey. 1 2 3. Okey ni M punya. Cuba. Okeylah okeylah. Kita pilih lah kita apa nak apa pilih. 3 kad tapi target. Kita so, seorang 3 pack je. Seorang 3 pack. Ikut ah. 3 okey. 3 ni 3. Okey okey M dulu. 3. Okey aku ambil 11. Okey aku check point ni ya. Okey. Yeah. Dengan 9. Ambil 10 tu. Ah okey. Eh 9 12. Nak depan lah ni. Ah. 12. Okey, alright. 12. Ni yang punya. Oi. Tepuk sikit. Okey, ni M nya. Okey. M nya. Ui, boleh aku bila rasa dia go. Nak transfer pun? Nak transfer sekarang? Salah. Okay. Thank you guys for the super chat. RM10 Hami. Like dulu guys. Aku nak baca komen ya. Bang Reza, ini live ke? Yelah. Betul. Sorry guys, tadi komen tak buka tak pasal fokus eh. Komen kau laju sangat. Aku pula. Okey, kill dulu. Aku ke start jam 1. Start di atas. Bukan. Centre je kau skip. Centre je skip. Sedap. Okay, belakang sekali Reza, belakang sekali. Ui, ni okay. Apa? Belakang sekali. Ui. Itu hang punya, itu special. Tak kira, itu special. Ay, apa ni? Itu aku punya. Tak, itu special. Itu special. Silap. Special. Depan dia. Oh, gila. Ingat lagi. Okey. Ingat kita tengok tu. Okey, lepas tu kau kira 11. Itu dari belakang, dari belakang. Di belakang eh. Oi, 11 ni 11. Okey, lepas tu depan dia. Ambil 12. Okey, ni killer punya. Mantap. Ui, ada order lah. Ada order lah. Those army ada order. Killer punya. Thank you. Ada order apa? Orang nak duduk bawah. Tag kat bawah guys. Sepecat lu. Sepecat. Okey. Apa lagi? Apa? Aku nak senangkan kerja kau. Ui, ambil tiga yang ke depan. Tiga yang ke depan. Okey. Tiga pad dari depan. Mantap. Okey. Dia ambil meta depan. Okey. Sepecat ambil meta depan. Adakah Ami meta redong? Meta apa Ami? Dah habis Ami. Tinggal dukat. Ambil redong lah. Redong. Ambil apa? Aku ni Reza kongsi. Tak ada pilih. Ambil ni lah no. Oh, sheesh. Okay, pilih kan Reza? Pilih, yes. Mana boleh? Okay, meta 4. Meta 4, okay. 1, 2, 3, 4 itu. Okay, let's go. 4, 2, 3, 4. Okay. 1, 2, 3, 4. Alright. Meta 4, tengok. Function tak function? Aku punya dekat atas tu dekat dengan putih tu. Okey. Hami sini aku punya kedudukan kad aku. Mangga es. Okey, jadi Hami ni M yang ni. Selainnya semua dia. Ni killer yang ni. Yes, yes. Mana punya Reza? Hami yang ni. Kau punya sebelah kanan aku. Ni. Aku buka last eh. Yeah. Apa pula aku ambil dulu aku buka last. ada lah. Tak apa, aku buka dulu. Okay. So. Nervous lah. Okay. Wih, ni mandi-mandi saya. Adakah kita dapat SR? Gunting dulu. Silah. Cuti semua. Kita cuti. Okey. Macam tu lah belakang. Ni nak kena buat ni. Guide. Tu guide, pusing belakang. Pusing kan? Pusing belakang. Pusing depan. Pusing. Depan. Ni kat apa ye? Yes. Oh, okey. Last kali on plan. Okey guys. 0 tu. Okey. Alright. Kita tengok apa kita dapat. Apa sikit Rizal? Apa sikit. Ah, gitu. Okey. Yes, sir. Okey, depan sikit. Okay. Oh, hampir aku tahu. Event card. Oh, okay. 2, 3, 4. Okay. Dia datang dengan. Ugeng! Apa sikit. Okay. Macam tu. Reverse hollow. R biasa. Holo. Belum datang lagi je. Belum. Okay, PM tepi. Ya, tepi bijit. Okay. So, kita letak tepi. Alright. Cantik tu. Dia bawa kawan. Don't cut. Don't cut. Don dah keluar.
Okey. Macam ada manis-manis. Manis-manis ni. Nami. Nami. Wei, mandai kau Nami. Okey, bukan. Ni kat Jepun. Kau tengok kat Jepun. Itu bukan sakura ke? Okey. Wah, abang kat. Abang kat. Law. Kat law. Okey, guys. 3. Ni. Ha, 3 kan? 4 kan? Okey. Okey. Okey, last one. Dua flamingo. Oh, flamingo. Ya, datang ni kan. Last card. Set, set. Guys. Bukan, bukan. R. R biasa. Last ke, last ke? Ada lagi, ada lagi? Dah, tu guide, guide. Last sekali guide kan. Oh, Don card lagi. Oh, dua Don? Dua Don tu. Tak ada habis. Eh, tadi design belakang dia apa? Yang apa yang pelik tu? Wih, lawa kan ni. Don card belakang dia macam tu eh? Last time kita don card, kita tak ada macam ni kan? Sebab ni 0 tu, M. Oh. Liza, aku nak ni Liza. Nak. PM tapi. Okay. Macam okay. Lawa dia tu, aku suka. Nak Liza. Ya. Okay, belum. So belum so tak ada keluar lagi hit ni je ada R biasa. R biasa. R biasa. Okey. Okey okey masih masih sebelum tu. Sebelum kita apa Reza masa Reza tengah potong ni apa kita tolong baca komen. Bang Reza nak dua kiri dengan tiga kanan. Okey. Okey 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 okey. Siap boleh boleh guys eh guys kat gigi. Okey okey. Thank you for touring eh. Hi Reza. Thank you. Bila nak main Little Company. Bang, Saka, Saki. Oh, next pack, next pack. Yeah. Wih, lawa right. Doh yang tu. Aku tak. Ini satu kad apa yang mampu ya? Don't kad je lain, 2-0 tu. Tak depan, tak depan, tak depan. Tak depan? Okay, tak depan eh? Tak depan. Okay, yang first tu jangan kira. Okay, jangan kira. Oh, ni Nami anjing? Ya. Yeah. Hello? Tak tahulah. Tak, bukan. Bukan, okay. Bukan Nami. Okay. Ah, tu anjing tu kan? Okay, bukan. Okay, Doggy. Carrot. Nama dia Carrot. Bukan. Alright. Kita boleh... Okay. Kat go. Yang... 1, 2, 3, 4. Go. Okay, sat. Bukan. Daripada mana? Tak. Okay. Rezeki dah. Rezeki dah. Okay. Satu. Tak ada kira. Reza kira. Oh. Hang kira je, hang kira, hang kira. Hang kira, kita orang takut. Okay, ni enam. Kita orang. Lima. Ni lima. Dia datang dengan. Kizaru. SR Kizaru. $22. Serius ah. Oh. Kita ada hit guys. First hit Reza. Handsome. SR. Adakah kita akan cuti? Sabar. Belum. Okey. Wow. 22 berry. 22 berry. Okey. 22 berry kita dapat hit. Uish, tak isa. 2. Okey. 3. Event card. Okey. Okey, cantik juga ada. Ah, ni keempat. Empat. Okey, guys. Datang dengan R biasa guys. Respect. Tidak mengapa. Jadi dia bukan satu kegagalan. Ya, Borsalino dari nama dia. SR Borsalino. Oi, cantik weh. Kizaru. Walaupun SR. 22 berry. Mana sarung? Sarung ada. Uish, okey, mantap. Okey, satu hit, first hit. Satu lagi. Okey. Aku punya pack dah habis ni. Guys, 3 pack apa? Hah? Yang tu apa-apa last dekat dalam tu? Ah tu. Dia nak ambil? Okey, 3 pack. Ni lagi 4. Ni dalam kotak ni lagi 4. Betul apa punya? Okey? Alright. Kan apa tu? Ikut terpelang. Aku okey. Kita tahu. 3 pack lah, 3 pack. 4. We follow. We follow. Okey, mantap. Mantap. Apa ons? Dengan suara Nazmi ya? Nazmi. Oh, thank you for the super chat. Thank you super chat. Nazmi. Thank you Nazmi. Terima kasih. Thank you for the super sticker. Nas gosok. Jangan dol gosok macam tu. Jap, SR belum keluar lagi main hit. Okay. Belum keluar lagi main hit. Agak-agak dia bawa kawan lah.
Kalau ada AC baru ada mangga naik. Event card. Awal-awal dia tak. Oh, Reza dah hafal lah. Event card ya, sebab dah dia tunjuk, memang tunjuk event. Oh ya. Yeah. Kita pilih nasi lemak. Okey. Okey. Satu. Satu. Dua. Oh, tiga. Ui. Oh. Zoro. Oh. Zoro. Okay. Zoro. Empat. Ui. Empat. Ui. Sama dia datang. Dia datang dengan. Dia datang dengan. Oh. Ui. Oh. White bird. White bird. White bird. White bird. White bird. Jangan white bird. White bird. Wait, white bird. Itu burung putih. White bird. White bird. White bird. Eh, look. Tu atau dia bisa ada misi. Oh, nama dia Newsgate Edward. Yeah. Ooh. Edward. Okay. SR. SR. Namanya dia white. Okay, ni SR. SR. Namberry. Namberry. Okay, guys. Look. Okay. Hit. Don. Don cut. Oh, dulu macam ni don cut banyak. Don cut tak kira, tak silap aku. Ah, tak kira. Ah, tak kira. So, tak payah start dia. Okay. Okay. So, ni satu lah. Okay. Oh, ni satu. Ni satu. Satu. Okay. Hui. Hui, kat ni banyak design sini eh. Sabuk. Aku rasa dia main adik-beradik macam tu. Dua. Okay. Dua lagi lawa. Tiga. Design full besar. Empat. Oh, okay. Lima. Eh. Oh. R biasa. Okey. Ada adik. Don kat. Don kat. Oh, so maksudnya don kat kira lah. Don kat kira. Kat last. Kau yang cakap. Okey. Tak, aku tanya tadi. Okey, guys. Ni kira lah. Ni kira ni. Satu lah. Okey. Kira. Satu. Satu. Dua. Oh. Tiga. Empat. Lima. Dia datang. Oi, Smokey. Oh. Oi, Smokey. Dia datang dengan Smokey luar biasa. Oh, bukan. Oh. Aku dah tahu. Ar biasa. Ni grandpa. Oi, ada lagi. Alamak, okey, ada. Ada lagi. Yalah, dubak. Okey, so far 2 hit. Okey, dia dah. Tak smoke dua, tu saya lawa. 2 SR eh. Cantik dekat dia. 2 SR. Okey. 2 SR, 2 SR. Kalau next 1 SR lagi ada lepas tu SE. SE. Okey, ni 3. Maybe SE dekat aku kot. Ui, okey lah. Nombor aku. Come on lah. 11 confirm night. So, ni last night. Dalam kotak eh? Lagi 2 ni. Lagi 2. Okey. Okey. Woo. 2 SR. Nasuak, gila. Nasuak. Boleh. Last swap jadi apa gila? Itu bukan swap. Ah. Bukan. Okey. Gila. Okey. Standby guys. Okay. Aha. Okay. Mantap next. Kali. Hui, okay. Bet 02. Alright. Okay. Okey. Kat yang pertama, satu. Okey. Satu. Dua. Tiga. Ui. Ada bunyi. Empat. Dia buat kawan ni. Okay. Bukan leader. Dia buat kawan ke? Bukan leader. Bukan leader. Leader kat. Oh, leader. Oh, tu leader. Oh. Kau nampak kan baca? Gila. Lima. Oh! Yamato! Hah? Arbiasa. Yamato, bukan? Oh, aku nampak macam holo kuat ni. Oh, yes ini ya. Ya ni, ya ni. RVC. RVC. Okey. Oh, bukan. Yamato. Yamato. Okey. RVC. Mengi lagi. Alright. Okey. Ada peluang lagi, ada peluang lagi. Ada banyak lagi. Ya, ada. Satu. Dua. Tiga. Empat. Oi, kau sikit saja. Lima. Oh, slow. Oh. Ya, apa ni? Biasa. SR ke? Dia tak dengar kan? Arbiasa. Oh, Arbiasa. Arbiasa. Cuti lagi. Maksudnya, Esa dekat kita ke? Maybe. Weh, harap tu. That's it. Okay. Mangga kat aku. Satu. Even. Dua. Tiga. Doktor seorang minggu. Empat. Lima. Dia datang dengan Arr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 r
Resis. Okey. Biasa lagi. Ar biasa we. Oh, cuti lagi. Cuti lagi. Oi, mana meni? Mana mangga ini? Mana tu lagi? Dalam pack hampir. Besar eh. Mana so far paling tinggi? 22 berry, 9 berry. Okey. Okey. Nice. Okay, last two pack. Last two pack before we go to the super chat pack. Yes. Okay, sebelum tu baca komen dulu sebab nak buka tu. Kilo cakap komen kita. Baca komen sikit. Lelah dulu guys. Sikit. Dia suruh aku tepi sikit ni. Kerek. Apa? Ami, malam ni live tak? Ami, diorang tanya malam ni live tak Ami? Tak live lah, busy lah. Sorry, Fabius. Abang Em, bila nak sama teks tu? Tak habis lagi ya? Tak habis lagi? Tak habis macam tu tau. Kena guys, kena tanya seorang lagi lah. Okay, let's go guys. Okay, let's go. One. Satu. Dua. Guys. Usapi ya? Dia main sejenis. This is ni, kita jumpa tiga hari. Okay, ini kan? Okay, last one. Wih. Dia datang dengan. Wih. Dia beri. Siapa dia? Wih. Cantik kan ni? Ni. SR. Sadi Chan. Oh, 3 hit. Wih, guys. 3 hit, wih. Lawa. 13 berry. 13 berry. Cantik, siut. Wih, ada tester dia. Wih, lain tu. Habis PSA 8. Allah. Mana ada? Tak ada bukti. Okay, guys. Jadi. Okay. Jump. Okay. Okay, main hit ada kita. Maybe. Ada. Confirm. Dah 3 SR lah. Dapat aku ni. 2. 3. 4. Ya, datang dengan. Oh, ar biasa. Ada lagi. Oh, ada lagi? Don kan? Don card. Bukan. Oh, lain. Empat. Tak dah. Ar biasa. Okay. It's a hit tadi. Not bad. Not bad. PM dulu. PM dulu. Dia order dulu. Ikut main order. Orang order dulu. Dulu tak mesti dapat dulu tau. Ya. Okay. M dulu. Ini tournament. Kita guys, tengok antara kalau, kita empat. Kalau naik SE, tu cuti ya? Cuti terus. Mek buka keluarnya lu. Serius. Biar. Dia naik ke aku. Akulah. M dah dipotong. Okay. Yang punya. Buka yang buka yang belakang lu Reza, yang belakang. Belakang ni. Sebab ni yang depan ya? Tu yang belakang tu. Okey, kita depan eh. Okey. Sebab aku nak Doa makan Reza. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Okey, ayam punya. Masam. Okey, kasi jentik. Jangan jentik, hilang ong tu. Satu. Okey. Event ke dua. Dua. Event. Okey, dia ada hit dia, kira. Empat. Okey, dia datang dengan. Oh, ni lima. Arbiasa. Weh, Luffy. Luffy. Sat, aku check. Tengok sikit. Acam Luffy. Luffy. Cuba api. SR weh. Ar biasa. Tak kira. Ar biasa. SR dia kira. Second page, bukan first page. Tapi kira untuk dia ni lah. Tapi hilah. Okay, pack meta pertama tu ke depan, function lah, M. Function. Ui, baik dah. Okay, satu untuk M. Satu untuk M. Okay. Okay, tak apa lega. Ilih dah satu lah. Betul. Satu. Tapi dia main harga ke? Dua. Bahaya ni. Tiga.
4. Okey ke? Dia datang dengan. Biasa. Dia apa ni? Lembu ah. Lembu. Aduh. Okey. Satu. Okey, last pack. Last pack eh? Okey. Don't card. Okey. Don't card first eh. Satu. Yo mari dengan kawan Ami. Dua. Ui, cantik lah. Kalau tak holo sikit mesti lawa. Mio kan killer. Mio kan. Stage. Even blue. Ada lupa nombor apa. Siapa ni? Aku rasa ni. Oh, event card. Ada buat event. Bukan event. Event card lah. Lagi last one. Ini ya. Okay, tengok ada ke tak. Dapat satu set tu. Collection satu set lawa tu. Bukan holo. Tak. Tu ada shiny dekat mata aku nampak shiny. Ada sikit lah ni. Ada sikit lah. Biasalah. Tak, tadi yang lain-lain tu semua kad kosong kan? Yang dapat nanti. Yang bukan yang sebelum-sebelum ni macam ni. Design tu. Kad kosong kan? Tak ada shiny. Kosong, tak ada. Yang ni ada sikit. Ni belakang ni ada nampak. Oh. Yang M tadi SR, geng. SR. Serius ah? Dua berry. Dua berry. Itu. Satu. Satu hit buat M. Mantaplah kita dapat. Mantap M. Ya. Man, dia tak tahu dia kalau buka One Piece dia mesti dapat Luffy tu. Mana main? Mesti pun Luffy tu. Pelik tangan ni tu. Bahaya tu. Tengok siapa yang dapat ace. Kita guna tangan tu untuk dapat mangga ace. Gila ace kau dapat tau. M. Okay, next order. Killer kan? Order. Kan? By order kan? Ya, killer. Kalau Hana nak ace, biarlah lambat. Biarlah lambat. Sebab aku the last. Aku the last. Ini silap. SEC out. Tiga je kan? Yes, tiga. Ini orang cakap kau terpukau punya Reza. Kau terpukau punya. Okay. Kita tengok. Terpukau atau terpaku. Gila. Betul yang belakang lu kan depan lu? Tengah lu lah. Stay. Meta stay. Dia pakai meta stay. Meta stay. Aduh. Tak, aku cakap bukan gigit. Oh, ya ke? Aku gigit. Tukar nanti. Alright. Macam lag. Biasa. Apa time lag kan? Okay, satu eh. I am satu jangan, eh. Jangan lupa download. Okay. App Store, Google. Tadi SR eh. Kuat SR. Baru Fien. Okay. Ui, kad baru. Wih, kalau kad baru. Gila. Siapa ni? Aku terkejut. Okay, tengok. Event card. Mari ingat. Event card. Ini pasti hit punya. Ui, le macam gila. Okay. Nice. Dua. Ui, low. Okay. Oh. Collection. Collection ni? Tiga. Ke empat. Empat. Dia biasa. Dia datang dengan. Dia buat kawan kau? Sebab tu stay. Out, depan dia tak keluar. Serius? Mana main hit? Dia tengah atau belakang. Dah. Okay. Kat aku dekat PC maksudnya. Okay. Gila tangan aku. Dengan dua pack. Okay, ni kira satu kan? Okay. Kira. Satu. Dua. Tiga. Empat. Okay, last one. Dia tak dengar. Dia tak dengar. Dia matuk kau. Dia bawa balik kat hit aku. Tiga SR eh. Okay. Okay, gila. Satu.
Itu tadi. Kau tak letak. Kira ke tak? Kira satu. Okey, satu. Tu yang don't cut satu. Yang ni, don't cut kira satu. Alright. Last pack. Suspect, come on. Okay. Satu. Suspect. Dua. Tiga. Empat. Dia dah ada dengan... Wakawan dia, wakawan kau. Ni empat baru kan? Lagi tu kan? Lima. Ui, Robin. Robin Hood. Okay, dia datang dengan... Dia datang dengan... Evelka. Gila. Macam mana ni? Gila mental. Sangat, suci. Reza, kau ambil tadi sebelas aku. Belum kau ambil lagi. Reza. Aku cakap dah, meta doa makan penting gila. Belum kau ambil lagi, Reza. Belum lagi. Serius ah? Belum lagi. Ni sebici dulu ah. Belum lagi sebici. Takkan ambil. Antara aku dengan sebici sekarang ni mehit. Ambil. Spicit. Ni apa mehit ni? Spicit. Spicit manis-manis. Aku barai tu tadi. Okay. Tak tidur ni. Spicit apa gila? Balik-balik terus orang dia tidur, dia tidur, dia cuti. Okey, kalau tak ada kat spicit, ada kat aku tau. Confirm. 100%. Weh, aku nak doh. Mana SE ni? Dia dah. Oi. Dalam ada SE. Dalam satu box memang confirm SE. Ada SE. Siapa weh? Tak dapat SE tak keluar lagi ya. Kalau speci aku cuti ah, memang boring ah. Pop SEC. Okey, speci. Mana tahu. Okey. Manis. Ya, dekat speci ataupun dekat Ami. Okey. Stage. Satu. Dua. Tiga. Empat. Oh, okey, terus. Okey. Ni last one slow. Okey, dia buat kawan. Dia datang dengan Ivanka. Okay. Bukan. Kau yang kena sabar. Dia datang dengan belum, geng. Ini dah datang belum? Belum. Aku sempat depan ni. Lagi tu. Depan ni. Dia datang dengan Last pack. Okay. Satu. Oh, tak. Oh, depan. Satu. Okay. Last. Dua. Oh, ini. Even blue. Tiga. Monkey. Empat. Dia datang dengan. Bird. Lagi tu kan? Hati-hati Rizal. Jangan ambil kena tutup jari. Nanti PSA yang... Okay. Cucit. Jangan tekan kuat, takut rosak space dia nanti. Okey, lepas ni buka slow. Okey. Dia tak dengar. Gang. Kau cakap aku. Finish. R biasa. Dan SC aku. SC kat hal lah ni. Ami. Lelas. Bukan kat Ami. Putih tu memang confident. Ya, tapi tak tahu. Tapi tak tahu apa dia random. Adakah manga? Okay, Reza. Ni loose box ni kuasa ni. Nak cong luat. Dah cong. Ayang. Okay, tak apa. Go with the flow. Okay. Manga. Dapat manga. Aku seorang ni setakat ni. SM. Aku temang. Okay, atap. Mana? Okay. Ha? High five sikit. Ana Abi Sulaiman. Ina Humi Sulaiman. Aku rasa kan macam Shiba. Okay guys. Okay, Reza. Mehi Reza. Ensi macam ni. Mehi ah. Tiga SR. Ni confirm. Ni confirm ada. Confirm. Sekali. Wei, meta empat. Gila sekali dekat kuning. Aku dah kata dah. Bok dia macam putih aku rasa. Tak, sebelum ni bok kita ni tak mana ada asing kan? Dia macam bok yang ni dia macam asing kan tau. Aku macam expect macam tu ah. Tolong doh.
Okay, dah. Okay, okay. Kasih jentik, kasih jentik sekali lah. Jentik sekali. Yeah. Eh, dua kali. Okay. Okay. Tak apa ke dua kali? Okay. Okay, okay, no. Dua kali, dua mangga. Okay. Okay, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Satu. Dekat sikit, Rezal. Dekat sikit, Rezal. Dua. Okay. Even God. Tiga. Empat. Okay, last one. Datang dengan ni hit slow. Ni dah. Oh! Betul bodoh. SE apa tu kita tahu? Datang dengan bubal. Legend dari mana kita tengok. Datang dengan. Datang dengan. Datang dengan. SE. SE guys. Siapa ni? Yang api. Oh, lama aku nak api. Ya, doh dia. Apa SE? Oh, bukan ke SA. Sakazuki. Ada Sakazuki ya. Yang Meteor. Sakazuki. Ya, Sakazuki. Meteor. Ya, empat berry. Yang bukan berry, lava. Berry. Ganti ya. Okey. Belakang. Geng. Kita ada geng. Eh, sikit. Okay, Reza. Ni so, dia ada kawan, Reza. Ada kawan. Dia ada kawan. Kawan eh? Okay. Tolong lah, bawa kawan. Ada empat SR kan? Empat SR. Lepas ni SE. Oi, siap minum. Ui. Ini nak minum okay. Saya okay. Satu. Okay. Ui. Ui, elok. Zoro kali ni. Zoro. Jagi member datang. Ace. Ui, Zoro. Dia bawa geng pack ni. Okay. Dua. Tiga. Jimbe. Empat. Jimbe ni. Dia datang dengan. Mana-mana so slow. Ya, ada bahasa ni. SR. Event. Ah, event kat di situ. Cuba ni kau slow kak, Reza buka. Slow eh? Ni belakang down kan? Oh, down. Betul lah. Tak, ni R. R. R biasa? R. Salah kira lah, Reza. R biasa. R biasa. Okay, ada lagi satu bet. Jangan ada. Jangan ada letak. Oh, yo. Oh. Zai. Check. Wei, meta empat Reza. Reza, check. Dua hit. Wicket ni. Ini kat apa ni? Ada holo ah. Tak, don't hit. Ah, ni don't hit. Reza. Oh, don tadi kan jentu. Reza. Wei. Okey. Dibawa kawan ke? Ya, yeah, tengok. Okey, apa ni? Ui, dua. Don Sheng. Inohumi Sulaiman. Okey, tak pergi dah kat aku. Kat sini. Double hit tu. Duit. Aku menang dah. Hami kalau dia beli sini. Okey. No on. Ya, aku sini tu. Okey, dua. Dua. Okey. Is. Come on. Tiga. Just slow, eh? Saya nak takutkan dia. Okay. Last one. Okay, sikit. Okay, Reza. Are you ready, Reza? Ace! Ready! S-E. Dia datang. Tak ada ACE, Reza. Dia okay. Datang. Sabar, Reza. Lenggoknya. Okay, guys. Kasih 2,000 like dulu baru kita buka. 2,000 like! 2,000 like dulu, guys. 2,000 like. Buka. 2,000 like, guys. Baru buka, guys. Dua. Okay, guys. Ready, ya? Tolong IC. Biasa. Settle lah guys. So yeah, kita not bad lah guys. Apa yang kita not dapat bad. Ni kata apa? Yes. Boleh balik modal lah. Putih. Hari jangan lupa putih hari last. Last pack. Putih. Hang punya. Last pack. Hit. Yes. Ni special hit. Ah ni aku rasa ni lah SEC ni. Dia letak. Dia asing kan. Dia dah memang khas kan SEC kat situ. Oh, ah gila. Betul. Aku tanya kau tadi. Sorry. Kau suruh aku shoo. Sabar gila. Bini aku dah tiup guys. Aku tak sabar nak tengok putih. Dalam putih. Bini aku dah tiup. Maksudnya dia aku menang lah kan. Dua. Kan kita tengah harga. Ah, aku boleh tinggi. Berapa ringgit ah? $10. Tuan. Hang dua. Oh ya, aku punya dua. Apa yang penting? Dari belakang kau.
Di belakang, di belakang kan? Tengok, tengok belakang. Di belakang kan? Aku pun tak tahu, kau kena usah sikit. Tadi sini, dekat belakang kau betul sini tengok. Tu pusing. Ada ada apa kat? Satu ke dua? Di belakang kan? Satu, tak silap aku satu. Okey, ni belakang. Ah, tu belakang, okey. Okey, okey, situ betul dia pusing. Keluarkan belakang, lepas tu pusing macam tu. Ah, macam tengok okay, belakang dua. Okay, dia datang belakang dengan apa? Oh, ni Lexi kan? Oh, ni Lexi. Okey, Lexi apa? Tolong abang gak eh, tolong Ace. Tolonglah. Wei, tengah mangga wei. Tolonglah guys, tolonglah, tolong eh. Tengah mangga. Wei. Dia datang dengan. Reza. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik fi ma razaqtana wa qina azaban nar. Amin. Hoi, meta, meta doa makan. Dia datang dengan. Sup. Tolong. Alah, ni SEC siapa ni? SEC siapa? Ni bukan SEC. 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 SE. Illustration. Ini tak tahu lah aku macam mana banyak kali aku dapat benda ni. Hey, you see, you see. You see. Biasa ni, biasa ni. Aduh. Okey, tiga berry aja, tiga berry. Tiga berry. Okeylah. So, paling maksudnya mahal, paling mahal dua-dua berry ni. Okey, jap kita tengok yang hit tadi eh. Ah, tunjuk semua hit. Hari ni kita hit. Tak. Boleh tahan juga satu bot banyak hit eh. Ya. Okey. Ni apa ni? Terbaik hit ni. Eh, don don kat ni ada berapa ni? Ada harga. Don, Don ni memang ada dah lah Sheng tu. Don ni berapa? Yap. Sheng Don. Bau. Cuba tengok harga ni. Don eh. Nampak dia tepung Sheng. Sheng Sheng. Tahan ni. Ha? Tadi. Duduk. Eh. Okey. Duduk kat tengah. Bukan tengah. Oh ya, betul betul. 2.250 beri. Okey, okey. Berapa RM10? 2.250 beri. Ni first page eh. Okey. Ah, second page ni. Oh, second page. Ah, ni first page. Ni first page. Okay. Oh. Ni yang ni. Oh, ini ni. Kaino. Oh, ini. Ni elok kau ni. Cantik kau ni. Yang bunuh, tak dapat ace tapi dapat yang bunuh ace. Oi, jangan oh, spoiler. Ah, dah. Memang gelap lama dah. Oh, iya. Yeah, ni gempa ada aku tak expect dapat Luffy. Oi, Luffy. Ni Luffy lah waduh. Tak Luffy. Tak expect, tak expect dapat Luffy sebab kita nak ace. Luffy dalam pack ni lah. Ya yeah, tu. Okey. Lawa tu. Okay. Jadi jadi ah oh, ni cantik. Ni cantik gila pack ni. Cantik. Ni paling mahal ke? Ni ada dua ni Reza angkat. Bot Sadi Sadi Chan. Yang kanan tu hit tau Reza. Kiri tu tak. Oh dua. Ada dua weh. Masak wow. Macam ni. Ni hit ni memang. Texture dia lain macam ni tengok. Texture dia. Kan. 13 berry. 13 berry eh. Ui gila. Elok. Gila. Okay. Oh paling tinggi. Oh main hit dia tadi tu lah yang cahaya tu. Yang mana cahaya tu? Ah belakang sekali tu. Oh, ni berapa? Razor punya? Yang tu... Aku dapat dua ni. Oh. Set. White bird. Yang tu dua berry. Yang tu dua berry. Dua berry kanan tu. Ni dua berry. Kiri, kiri. Kiri 22 berry. 22 berry. Oh. So, dua ni mahal lah? Betul. Dua ni paling mahal. So, Mehi, Reza, dia tak ada datang Asia, Asia semua. Cuti lah. Cuti lah. Jahat. Kau loose box eh, Reza? Apa dia? Loose box. Ni aku rasa loose box ni. Sebab aku ambil satu. Reza loose box. Ui, loose box eh. Tapi, you know. Tapi orang yang cakap, loose box lagi senang hit. Ya, tu. Mantap Reza. Dekat live. Ui, thanks tu guys. Mantap tu guys. Dekat dia apa ni? Ini orang tahu apa, percubaan yang orang tahu apa. First time dari aku, dapat hit banyak ni, okey lah, not bad lah. Beli lagi. Satu kotak banyak ni eh, hit. Saya tak percaya kok. Cantik. Betul. Susah nak dapat banyak hit. Uish. Aku tengok pun susah gila nak dapat. Okay, dia tadi dah setakat situ saja kita punya opening box One Piece OP 02 Part 1. So, kepada siapa nak tengok part 2 guys. 2,000 like untuk pembukaan yang kedua guys. Let's go guys. Ah, member percaya muka. Sorang dapat, sir. So. Stop it. Get some help. Mangga eh, saya 2,000 like. 2,000 like. 2,000 like. 2,000 like. 2,000 like. 2 box. 2 box. Ha? Okeylah 2 box. Okeylah 2 box. Daripada 2 carton. Betul juga. 2 box pun dah cukup. Sekali tak kena juga. Mantap, guys. So, guys. Saya kasih itu saja. Saya kasih itu. And I'll see your notes. Last video. Apa mahang? Mahang? Bukan mahang.